Telur yang guling kat ya deh. Nak buka puasa, nak makan sahur boleh lah. Assalamualaikum kakak ya. Hari ni kita mai buat menu pelo pala sayur ayam deh. Ha tu. Lepas tu campur dengan telur juga kak ya. Oh, hari ni kita mai nak buat menu mudah-mudah tapi makan sedap. Banyak dok jumpa deh. Ha demo kata buat pelo ni dok buat lagu mana kak ya he. Ha mari hari ni kita nak buat we tengok. Behe-behe ya tak banyak cara li kak ya. Ada lada benar, bawang putih, akar tumbar. Lepas tu ni kita masuk kayu manis. Lepas tu bunga ni deh. Lepas tu buah kakak ya lah. Ni kakak perlu lagu ni lah. Kita beli. Tu. Lepas tu bahan tumbar. Nanti buah perlu lah tak tagi deh. Lepas tu kerang perung ya tak ada perkara li. Ada ni saya genyeh. Gare. Si iu hitam. Si iu kau deh. Lepas tu sok tiga. Okey, mari kita tumbuk dulu. Kalau rasa siya ke. Orang panggil samkle. Tiga beradik lah ni. Tiga beradik deh. Tumbuk lada benar. Bawang putih. Akan tumbar dulu. Bila ik. Untuk apa? Untuk kita nak tumis kak ya. Yang budak-budak pun bahir ni ya. Anak nak makan, cucu nak makan. Boleh buat lah kak ya. Masuk bawang putih, masuk lada benar, masuk akar tumbar, bawang sedap kak ya. Kalau bawang gini kak, nak meh-meh kuah kuecap kak ya deh. Kuah kuecap buat lagu ni juga ni. Dia mari di pelur ni juga ni, kuah kuecap. Min kuecap hok min gulung-gulung tu kak ya. Tu. Mari kita tumbuk hok ni bilumat dulu, lepas tu kita pergi tumis. Kita nak tumis. Turun minyak sikit. Okey, mari tumis deh. Tu, kau sedap pula kakak ya. Tak pandai tengok. Nak makan kena buat kak ya deh. Kita tumis ni, kita tumis api alkohol dululah. Sebab kenapa takut nak hangit tak ada nak bau sedap dah. Dia kakak hangit ya jadi pahit lah. Turun kakak dia dah. Kakak perlu ni kak ya. Lepas tu kak, ni turun kayu manis dengan bunga tu. Kalau dia dekat-dekat bau dah ni. Tu ayer kak ya dah. Boleh buka api dah. Kakak ya saat ni dah tumis kali dengan bawang yang kita tumbuk saat ini. Bawang lah dah benar akan tumbar tu kak ya deh. Tu. Dia seru lah isi ayah ni. Lepas tu kita nak tuang air. Okey, tuang air deh. Lepas tu tuang si iu pula deh. Tebuk kuah sudah. Tuang si iu, tuang kakak dia lah. Ada kita nak perung kapa tu. Tuang dia selalu dah. Okey, bubur si iu hitam ni. Sebab nak uyah hitam molek. Kat sana orang panggil gapo ni? Cicak manis ke rana? Kita tak pandai kau nak panggil dah tak seruk hijau alat Malaysia. Kalau dia mau duduk bubur dalam nasi goreng tu. Tu. Lepas tu hok ni si iu kau buat agak-agak gitulah kak ya. Nak buat banyak buat sikit ikutlah hok tu. Lepas tu sos tiram. Sos tirai deh. Kurung saludah pun boleh kak ya deh. Tuang garam lagi. Tiga sudu kita bubur. Lepas tu ni saya genyi. Menu ni demo nak tubik manis-manis sikit dah. Demo makan tubik manis sikit menu ni. Tapi kita tak minat manalah manis lajak-lajak deh. Umami. Boh boleh tak sebuh pun tak apa. Okey, katuk tudung ya legak. Lepas tu daya legak dah kita buat telur deh. Tengok ni. Tak payah li. Kakak tak banyak basah kali deh. Ada kakak siap. Lepas tu cedek behe-behe gitu. Yalah. Tu tak tahu kalau lupa kok. Tengok semula. Cek taruh. Tu nak tengok bila-bila boleh lah. Okey legak dah. Kita buat telur pula kak ya deh. Tu. Abis-abis ya kalau nak makan kena ngamuk kak ya tu. We buat tu. Tu. Menu ni tak payah benar li. Tak payah. Tak payah buat lah. Ah,
Ha, uya serah tu lah. Kita buka api kokoho tu. Uya duduk legok wi lama tu. Kita bubuh garam wi bobo molek dah kat ya deh. Ha, ni buat taruh ni ni. Pakai gitulah. Tengoklah. Tapi boleh belakang kak ya nak makan. Kurang manis, kurang masin. Ikutlah hak tu. Tapi kita buh ni. Agak rata kita nak makan yang ni deh. Tagi telur neting kak ya ni. Daging pun boleh buat kak ya. Oh, ada juga yang mau buat daging. Tapi ayah lagu ni lah masuk. Poho pun molek deh. Ha, poho ayah tu. Oh, duk guling leh puyuk tu. Gak lapan nasi selalu lah. Ha, sama taro kita nanti ya nak masuk. Kita hiris daun tumbar boleh-boleh deh. Untuk nak peru tagi, lek dalam makuk tagi. Daun tumbar biasalah deh. Tak sohak daun tumbar Jawa lah. Ha, kuah ni ni nak makan dengan ming boleh dah kak ya. Oh, pergi beli ming hok gulung tu. Ha, ming kuecap orang panggil. Biar kuah tulor ya ni. Ha, boleh makan jugalah dengan kuah ni. Ya, kuah pelur tulor ya lah. Ha, tu. Molek lah. Cak dia. Ha, dekat nak masak dah kak ya. Oh. Tapi kalau orang tak gaduh deh. Gebu kokoh gigi tu pun tak apa. Ya, seru molek. Okey, masak dah kak ya weh. Ha, kita bubuh boleh makuk lah katuk api. Ah, tu dia. Ah, masuk telur ratik, ayam ratik kak ya deh. Oh, bau sedap lah. Lapan nasi pulak kat kak ya tu. Ah. Oh. Telur yak guling kak ya deh. Ah. Nak buka puasa, nak makan sahur boleh lah. Perlu dan tumbar juga kak ya deh. Oh, jadi kak ya. Oh, ah, pakai jadilah.